Okey, apa khabar semua? Saya Cikgu Mia. Okey, hari ini kita tengok bab 1, contoh 5, muka surat 8 dalam buku teks. Okey. Ini contoh ini mengenai integer yang melibatkan penambahan dan penolakan dua integer. Okey, kamu akan jumpa contoh dia begini, soalan dia begini. Okey, ini tambah. Ini tambah. Ini tolak. Ini tolak. Okey, kamu akan boleh boleh perhatikan bahawa selalu dia nombor di belakang integer di belakang dia suka letak dalam kurungan. Okey, integer di belakang sana dia suka letak dalam kurungan. Tak ada apa sebab dia nak kamu bezakan. Kadang-kadang sebab ini negatif kan. Kalau dia tak letak, itu ialah integer negatif. Mungkin ada orang yang keliru kan. Kalau dia tulis begini, dia nampak macam pelik. Sebab itu dia bubuh satu kurungan. Itu sahaja sebab dia. Kalau tidak letak kurungan, dia tulis begini, dia nampak macam pelik sikit. So, dia bubuh kurungan. Itu saja sebab dia wujudnya kurungan. Okey, hari ini kita nak tengok bagaimana kita nak buat penambahan dan penolakan dua integer. Tambah bagaimana? Tambah. Kita tengok tambah punya dulu. Okey, penambahan dua integer. Okey. Kalau kamu tengok buku teks, kamu akan jumpa satu bahagian yang ada nota begini. Untuk penambahan, integer positif diwakili oleh pergerakan ke kanan. Dan integer negatif pula ke kiri. Dan kalau dia penolakan, dia terbalik. Tadi ini ke kanan kan? Kalau penolakan dia ke kiri pula. Kalau sini tadi ke kiri kan, untuk integer negatif, sini integer negatif pula ke kanan, dia terbalik. Okey, apa maksud dia? Alright, kita tengok contoh baru kamu lebih faham. Ini kalau untuk penambahan, kalau integer positif dia ke kanan. Kalau integer negatif dia ke kiri. So, untuk penambahan. Kalau penolakan dia terbalik. Kalau integer positif dia ke kiri pula. Lawan penambahan dan penolakan dia lawan, opposite. Dan kalau integer negatif dia ke kanan pula. Tengok dia lawan. Alright. Ini kalau you rasa susah nak ingat, tak apa. Cikgu ajar you cara yang lebih senang untuk ingat nanti. Alright, kita tengok soalan A dulu. Soalan A. Alright, 8 tambah positif 8. Sebab ini soalan penambahan. Kita tengok dua soalan yang mengenai penambahan dulu. Tadi kita sudah kata kita tengok penambahan. Kalau integer positif dia ke kanan. Okey, integer positif. Alright, betul lah, ini integer positif. So dia ke kanan 4 langkah. So maksud dia kalau 8 dia 3 langkah ke kanan. 3 langkah ke kanan. Sebab itu you dapat jawapan 11. Okey. Alright. Okey, tengok B pula. Penambahan juga. Kalau penambahan, kalau integer negatif dia kena ke kiri. Okey, apa maksud dia? Penambahan juga, tapi ini integer negatif. Dia kena ke kiri. Alright, soalan dia ialah 5. So start dari 5. Tadi 8 kan? So you start dari 8. Kalau dia integer negatif, dia ke kiri. Ke kiri 2 langkah. Sebab itu, you dapat jawapan 3. Okay? Alright. Saya nak kamu, kalau you rasa pening ini ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan,
Cikgu ajar you satu cara yang lebih senang sahaja. Okey, soalan begini, you tak payah susah-susah. Lain kali you jumpa soalan ini ada tambah-tambah punya, positif punya, you tulis satu positif. Okey, yang sama punya positif jadi positif. Alright, ingat itu. Positif, kamu tukar dia jadi positif. Alright. So, soalan ini akan jadi 8 tambah 3. Kita memang tahu 8 tambah 3 memang 11. Okay? And then, soalan B. Lain kali kalau jumpa positif and negatif, you terus tulis dia jadi tolak dulu. So, positif and negatif tak sama punya tolak. Positif and negatif jadi tolak. Sebab itu soalan ini akan jadi 5 tolak 2. Sebab itu you dapat 3. 11 dan 3. 11 dan 3. Memang jawapan yang kita dapat tadi kan? Memang sama. So, apa yang penting untuk elakkan kamu keliru ke kanan ke kiri dan nak tengok tambah tolak ke kiri ke kanan, pening kan? So lebih senang kamu ingat ini. Kalau nampak positif ini, kamu tukar dia jadi satu positif dulu. And then positif dan negatif kamu jadi tolak dulu. Positif and negatif kamu tukar dia jadi satu negatif dulu. Hafal ini lebih senang. Then ini salin balik. Ini salin balik. Ini salin balik. 5 tolak 2 3 lah. Memang kita tahu. Ini 8 tambah 3 11 lah. Memang kita tahu kan? Okay. Alright. Kita tengok pula ini. Soalan yang kedua, C. 2 tolak positif 4. Kalau ikut ini, nota ini, sekarang kita tengok soalan tolak. Tengok, ini adalah soalan yang melibatkan penolakan. Ini tolak integer positif, ini tolak integer negatif. Tadi dia kata apa? Kalau penolakan integer positif ke kiri pula. Tadi penambahan ke kanan, ini terbalik ke kiri. Penolakan kalau dia integer negatif, dia ke kanan. Tadi integer negatif untuk penambahan ke kiri, so dia lawan lah, dia terbalik. So kita tengok apa maksud dia. Alright, kita tengok soalan ini C ya. So 2 adalah asas dia lah. Nombor asas itu, nombor asas dia 2. Kalau tolak, kalau positif, dia terbalik, dia ke kiri. Ke kiri 4 langkah. 1, 2, 3, 4. Sebab itu jawapan dia ialah negatif 2. Okey, ini penolakan sebab dia nombor negatif. Kalau nombor negatif, dia terbalik pula. Dia ke kanan pula. Dia ke kanan 4 langkah. Dia ke kanan 4 langkah. So, nombor asas dia negatif 1. Start dari negatif 1. Dia ke kanan 4 langkah. 1, 2, 3, 4. Sebab itu jawapan dia jadi 3. Okey. Kalau you rasa ini pun pening, cikgu ajar you cara macam tadi. Boleh guna untuk yang tadi punya campur penambahan, boleh guna untuk penolakan juga. Tak payah susah-susah, pening-pening. Lain kali jumpa ini positif negatif, janji dia tak sama. Ini apa? Tadi itu apa? Negatif dan positif kan? Negatif dan positif, janji dia tak sama sign. Dia tak sama punya, kita tolak. Macam you tak sama kawan you, you tolak tak mau kawan dengan dia. Dia sebab dia tak sama jenis. Kita tolak, tak mau tolak dia ke sebelah, tak mau jadi kawan sebab dia tak sama jenis dengan kita kan. Satu campur, satu tolak. Dia kita tolak. Okay, so soalan ini akan jadi apa you buat? You tulis dia jadi satu negatif sudah. So then ini salin balik. Ini salin balik. So, 2 tolak 4. Macam ini. Sekarang you boleh fikir macam ini. Ini kosong kan? Kita start dari 2. Tolak 4 bermaksud tolak 1, 2, 3, 4. Kita tolak. Kita kena ke belakang 4. Sebab itu jawapan dia ialah negatif
2. Tadi ini, okey, saya lukis balik ini garis nombor 0 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Dia start dari 5 kan? Okey, 5 tolak 2. Tolak 2 bermaksud 1 2. Tolak, dia kena reverse lah. Pergi belakang 2. Sebab itu you dapat jawapan dia 3. Begitu juga dengan ini. Ini no problem lah. Ini dia start dari 8. Okey, 8 di sini. Sebab dia tambah 8, tambah 3, tambah kena ke depan lah. 3 langkah ke depan, sebab itu you dapat 11. Okey. So, kalau kamu sudah ingat ini, tambah you ke depan, tolak ke belakang atas garis nombor. Lebih senang ingat. Okey? Tak apa, kita tengok lagi satu D. Alright. Kalau dapat soalan ini, first thing, dapat saja soalan kan, nampak ini sebab dia tolak-tolak, dia sama jenis punya, dia boleh kawan lah. Dia jadi apa? Jadi tambah. Okey? Alright, ini dia sama jenis. Dia sama jenis. Yang sama jenis, negatif, dia boleh jadi kawan. Dia boleh campur. Dia sama jenis, sebab dia sama jenis. Orang yang sama jenis kan, sama hobi dengan kamu, sama jenis punya. Okey, dia jadi boleh campur, boleh kawan, boleh tambah sekali. Yang kawan yang tak sama jenis, ada yang suka main badminton, ada yang suka basketball, kita tolak dia, tak mau kawan dengan dia. Tak sama punya kita tolak. Yang sama punya kita campur, kita mix, kita boleh main dengan dia, kita campur, tambah. Okey, kita boleh campur. Yang sama jenis. Tak sama jenis kita tolak dia. Okey, sebab dia tak sama jenis dengan kita. Kita suka ini, dia suka lain, kan? Alright, come back to this. Alright, ini. So, ini sama jenis. Negatif sama jenis punya kawan kita boleh campur. Okey, kita boleh campur dengan dia sebab kita sama jenis kan. Alright, ini negatif 1 salin balik. 4 salin balik. Itu tanda sudah tak mau. Jangan bubur negatif dah. Ini no more. Tak ada negatif di sini dah. Okey, tak ada dah. Tak ada. Hanya 4 salin balik, itu nombor sudah. Sebab kamu sudah ambil ini 2, sudah gabung jadi 1. Negatif sudah jadi tambah. So, sekarang okey, negatif 1 tambah 4, you dapat apa? Okey, atas garis nombor kita start dari negatif 1 tambah 4 bermaksud dia gerak 4 langkah ke depan. 1 2 3 4. So, apa nombor ini? 1 2. So, ini ialah 3. Sebab itu jawapan tu ialah you start dari negatif 1 4 langkah ke depan. 1 2 3 4. So, kita dapat jawapan dia ialah 3. Sama tak dengan yang tadi? 3 kan? Ini. Wait. Ini. Ini jawapan dia. 3. So, ini kalau kamu merasakan nak hafal ini benda, semua ini susah, kamu, cikgu ajar you cara ini. Tapi kamu kena hafal ini. You kena hafal ini. Hafal ini pun tak susah. Cikgu sudah kata yang sama jenis punya kita boleh kawan. Sebab itu kita tambah. Campur-campur jadi campur. Tolak-tolak. Sebab tolak dan tolak pun sama jenis, kita boleh campur. Kita boleh main sekali. Ini satu campur, satu tolak, kita tolak, tak mau kawan dengan dia. Satu tolak, satu tambah pun tolak, tak mau kawan dengan dia. Okey, so cikgu ulang. So ini tambah-tambah, kita jadi tambah. So you mula dari 8. Mula dari 8 tambah 3. So you gerak ke depan 3 langkah, sebab itu dapat 11. Okey, ini tambah dan tolak kita tulis satu saja. Tak sama jenis kita kena tolak, tak mau kawan, tolak dia. Then kita salin balik ini, salin balik ini. Okey, kita start dari 5.
Start dari 5. Start dari 5 sebab ini tolak kan. Kalau tolak kita kena ke belakang. Belakang 2 langkah, sebab itu kita dapat jawapan 3. Kalau tambah kita ke depan. Okey, ke depan. Kalau tolak kita ke belakang. Okey? Alright, begitu juga dengan ini. Sebab positif dan negatif tak sama, kita tolak lah, tak mau kawan. Then kita salin balik, And then kita start dengan 2. Okey, start dengan 2. Sebab dia tolak, kita kena ke belakang. Ke belakang 4 langkah. Okey? 1, 2, 3, 4. 4 langkah. Sebab tadi ini 1 kan. So 4 langkah kita akan dapat jawapan dia negatif 2. Dari garis nombor itu 4 langkah ke belakang dapat negatif 2. Okey, begitu juga dengan ini. Sebab dia sama jenis. Sama jenis punya boleh tambah lah, boleh campur sekali, boleh main sekali. Boleh campur kawan. Okey, yang tak sama itu lawan, kita tolak dia. So ini salin balik, ini salin balik. Okey, lepas tu sebab negatif 1 kan. So you start dengan negatif 1. Tambah, kalau tambah kita ke depan. Tambah 4 langkah. 1, 2, 3, 4. So 3 langkah ke depan kita dapat jawapan dia ialah 3. Okey?